Kementerian Pendidikan akan merangka strategi untuk membantu lebih banyak lagi sekolah di Sabah mencapai status sekolah berprestasi tinggi. Ini termasuklah menyediakan infrastruktur asas dan kemudahan internet yang dapat memudahkan sesi pengajaran dan pembelajaran. Timbalan Menteri Pendidikan Datuk Dr. Mahum Sun mahu semua pihak termasuk guru dan ibu bapa terus berganding bahu membantu dalam menyelahkan lagi potensi murid. Untuk negeri Sabah khususnya, banyak usaha yang sedang dilaksanakan ke arah tersebut. Jadi banyak juga usaha untuk telah kita tumpukan kepada penambahbaikan dari segi infrastruktur sekolah, konektiviti, internet dan sebagainya. Kesemua ini kita laksanakan untuk membantu sekolah-sekolah di negeri Sabah ini untuk mencapai dan kesamarataan dengan budak-budak di sekolah yang lain di seluruh Malaysia. Beliau ditemui semasa melakukan lawatan kerja ke Sekolah Kebangsaan Sri Gaya, Kota Kinabalu. SK Sri Gaya merupakan salah satu daripada empat sekolah yang telah menerima status sekolah berprestasi tinggi di Sabah. Berhubung peningkatan kes positif COVID-19 di Lahad Datu melibatkan guru dan murid, menurutnya keputusan menutup sekolah hanya akan dilakukan bergantung kepada saranan pihak Majlis Keselamatan Negara MKN dan Kementerian Kesihatan. Semalam, 6 pelajar dan 7 guru dari 3 sekolah di Lahad Datu disahkan positif COVID-19.